صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad أما بعد. Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan sekalian, insya-Allah pada hari ini episod yang kelima kita akan sambung tafsir Al-Quran surah Al-Baqarah ayat yang ke-25 hingga 29 insya-Allah. Saya menggunakan kitab Al-Jalalain hasil tulisan Syekh Jalaluddin Al-Mahalli dan Syekh Jalaluddin As-Suyuti insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Maksudnya dan sampaikanlah kabar gembira, yakni kabarkanlah kepada orang-orang yang beriman, yakni yang percaya kepada Allah dan berbuat kebajikan, yakni menjalankan kewajipan-kewajipan dan amalan-amalan nafilah, bahawa untuk mereka disediakan syurga-syurga, yakni taman-taman yang dipenuhi pepohon dan hunayan-hunayan, bermaksud sungai-sungai yang mengalir di bawahnya. Yang mengalir di bawahnya iaitu di bawah pepohon dan rumah-rumah. Sungai-sungai iaitu air-air. Sungai adalah tempat mengalirnya air kerana air yamharuhu, iaitu menggali tempat tersebut, menyandarkan aliran air kepada air berbentuk majaz. Setiap kali mereka diberi rezeki buah-buahan dari syurga, yakni mereka diberi makanan dari buah-buahan dari kebun-kebun itu, mereka berkata, inilah rezeki yang diberikan kepada kami dahulu, iaitu seperti buah-buahan yang dulu pernah diberikan kepada kami kerana buah-buahannya mirip. Mereka telah diberi buah-buahan, iaitu mereka diberikan rezeki yang serupa, warnanya menyerupai satu sama lain, namun rasanya berbeza. Bermaksud buah-buahan ahli syurga nanti sama dengan kehidupan mereka di dunia dulu, tetapi rasanya yang berbeza. Sudah tentu rasa buah-buahan di syurga itu lebih baik dan lebih menarik. Dan di sana mereka memperolehi pasangan-pasangan, yakni dari bidadari dan lainnya, yang suci dari haid dan kotoran. Mereka kekal di dalamnya, mereka tinggal untuk selamanya tanpa pernah lenyap ataupun keluar daripada syurga. Ayat ini turun sebagai bantahan terhadap perkataan orang-orang Yahudi ketika Allah membuat perumpamaan seekor lalat dalam firman-Nya, dan jika lalat itu merampas sesuatu dari mereka, mereka tidak akan dapat merebutnya kembali dari lalat itu. Surah Al-Hajj ayat 73. Dan perumpamaan labah-labah dalam firman-Nya, laksana labah-labah, surah Al-Ankabut ayat 41.
Apa maksud Allah menyebutkan makhluk-makhluk rendahan seperti ini? Allah kemudiannya menurunkan pada ayat 26, Inna Allah la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Pada ayat 26 Allah menyatakan, sesungguhnya Allah tidak segan membuat perumpamaan. Lafaz masalah adalah maf'ul pertama, kata ma adalah isim nakirah, disifati dengan sifat yang disebut setelahnya. Ia adalah maf'ul kedua, maksudnya perumpamaan apa sahaja. Atau kata ma merupakan lafaz za'idah, lafaz tambahan untuk menegaskan sesuatu yang rendah, sehingga lafaz setelahnya menjadi maf'ul kedua, seekor nyamuk. Lafaz ba'duha adalah bentuk tunggal dari kata ba', iaitu nyamuk, atau yang lebih kecil dari itu, iaitu yang lebih besar darinya. Maksudnya Allah pasti menjelaskan kerana di dalamnya terdapat hikmah. Adapun orang-orang yang beriman, mereka tahu bahawa itu perumpamaan adalah kebenaran tegas yang berasal dari Tuhan. Tetapi mereka yang kafir berkata, apa maksud Allah dengan perumpamaan ini? Rangkaian kalimah ini adalah tamyiz. Maksudnya, apa maksud perumpamaan ini? Ma adalah kata tanya dengan maksud mengingkari, istifham inkari, sekaligus mubtada. Dha maknanya allazi, silah isim mas'ul ini menjadi khabar mubtada. Maksudnya faedah yang terdapat di dalam perumpamaan ini, Allah berfirman sebagai jawapan atas perkataan mereka. Dengan perumpamaan ini, banyak orang yang dibiarkannya sesat dari kebenaran kerana mereka mengingkarinya. Dan dengan itu banyak pula orang-orang yang diberi petunjuk dari kalangan orang-orang yang mukmin yang mempercayainya. Tetapi tidak ada yang dia sesatkan dengan perumpamaan itu selain daripada orang yang fasik, iaitu orang yang keluar dari ketaatan kepada Allah, ataupun orang yang kekal dalam melakukan dosa, yang tidak bertaubat kepada Allah SWT. Di dalam ayat Allah memberi perumpamaan dengan seekor nyamuk. Okey, Allah tidak malu untuk membuat perumpamaan dengan haiwan yang sekecil itu, dan bahkan benda yang lagi kecil daripada nyamuk. Bermaksud ada di atas kepala nyamuk tu ada satu satu mikroorganisme ataupun satu benda yang lebih kecil daripada nyamuk. Allah tidak malu untuk membuat perumpamaan seperti itu kerana bagi orang yang beriman, mereka akan menambah iman, mereka akan bertambah lagi dengan perumpamaan yang Allah berikan itu. Apa yang Allah nak tunjukkan kepada orang beriman dengan perumpamaan nyamuk ini. Dan dengan perumpamaan itu juga orang kafir, orang-orang yang tidak, orang-orang yang fasik tidak mendapat hidayah, tidak dapat petunjuk daripada perumpamaan itu. Bahkan mereka bertambah-tambah lagi kesesatan mereka. Pada ayat 27 Allah Ta'ala berfirman, الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Iaitu orang-orang na'at, sifat. Na'at itu orang-orang adalah na'at, yang melanggar perjanjian Allah, iaitu yang ia perintahkan kepada mereka dalam kitab-kitab, seperti beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Setelah perjanjian itu diteguhkan, perjanjian itu yang diteguhkan kepada mereka, dan memutuskan apa yang diperintahkan Allah untuk disambungkan, yakni beriman kepada Nabi Muhammad, menyambung tali silaturahim dan lainnya. Huruf an kedudukannya adalah badal dari dhamir ha,
dan berbuat kerusakan di bumi dengan melakukan yakni berbagai kemaksiatan dan menghalangi orang lain untuk beriman. Mereka itulah yakni orang-orang yang disebut dengan sifat-sifat di atas, orang-orang yang rugi, yakni mereka akan kembali ke neraka untuk selama-lamanya. Okay, mereka digelar orang yang rugi kerana mereka akan dikembalikan ke dalam neraka buat selama-lamanya. Na'udzubillah min dzalik. Pada ayat 28 Allah Ta'ala berfirman, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un." Bagaimana kamu ingkar, yakni wahai penduduk Mekah. Allah Ta'ala menurunkan ayat ini kepada penduduk Mekah ketika itu, kepada Allah padahal kamu tadinya mati berupa nuftah di tulang-tulang punggung. Yakni Allah Ta'ala berfirman lagi, lalu dia menghidupkan kamu di dalam rahim dan di dunia, dan roh ditiupkan ke dalam diri kalian. Kata tanya di sini menunjukkan rasa heran atas peringkaran penduduk Mekah terhadap bukti nyata ataupun celaan yang ditujukan kepada mereka. Kemudian dia mematikan kamu saat ajal, yakni saat ajal kita berakhir nanti. Lalu dia menghidupkan kamu kembali melalui lepas sangkakala yang kedua pada hari kebangkitan nanti. Kemudian kepadanya lah kamu dikembalikan, yakni dikembalikan setelah dibangkitkan. Lalu Allah membalas sesuai amal perbuatan yang telah kita lakukan. Allah menyampaikan firman ini sebagai bukti atas kebangkitan setelah kematian yang mereka ingkari. Pada ayat 29 Allah Ta'ala berfirman, "Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma istawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli syai'in alim." Dialah Allah yang menciptakan segala apa yang ada baik yang ada di bumi untukmu, iaitu bumi dan apa saja yang ada padanya untuk kalian manfaatkan dan untuk kita ambil pelajaran. Kemudian dia menuju ke langit setelah menciptakan bumi. Lalu dia menyempurnakan, yakni kata ganti hunna kembali kepada as-sama. Kerana lafaz ini termasuk dalam makna rangkaian kalimat di mana kata ganti tersebut kembali kepadanya, maksudnya Allah mengubahnya seperti disebut dalam ayat yang lain, lalu menciptakannya menjadi 7 langit, dan dia maha mengetahui segala sesuatu, iaitu segala sesuatu secara garis besar dan secara rinci ataupun terperinci. Apakah kalian tidak memetik pelajaran bahawa zat yang kuasa menciptakan bumi dan langit sedemikian rupa dari permulaan, yang mana makhluk-makhluk tersebut jauh lebih besar dari kalian. Dia juga kuasa untuk mengembalikan kita daripada kematian. Wallahu ta'ala alam. Mudah-mudahan tafsir ayat surah Al-Baqarah ayat 25 hingga 29 memberi manfaat kepada kita semua, insya-Allah. Kita sambung pada episod yang akan datang, episod yang ke-6, surah Al-Baqarah ayat 30 hingga 37. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.